Hello, tanya yang hello Eh Deena dah. Okay, Eh Deena dah mana basi medi to maki mana si medi kamu. Memiari nama mai puri mak lagi dah yang mana ni. Okay, boleh lekukan. Okay, ya sila dalam Eh Deena oli. Malay kau lewat nama mai macam mewah. Memiari dah yang mana ni. Boleh balap. Boleh balas sama yang mana ni. I'll just take my own. You want your own stick as well? Are they beautiful, Daddy? Come here, you're going to get your nails done. Japan. If you want beautiful nails like me, come here.